Guru aku kata aku tak temui pun Nabi kita beramal dengan zikir Allah. Kalau begitu belah tuan-tuan, semua yang beramal dengan tarekat Syadziliyah semua masuk neraka. Sebab apa? Zikir Allah berdosa, dimasukkan ke neraka. Allah ila khatamin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam summa ila ruhi azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumil summa ila ruhi anbiya'i mursalin wa awliya'illahi shalihin wal ulamaa'il amilin wa ila ruhi masyayikhina wa muallimina wa aba'ina wa ummahatina wa ila arwahi muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qadir. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah mudah-mudahan kita dirahmati oleh Allah zahir dan batin, dunia dan akhirat kita. Sebelum saya jelaskan beberapa ciri penting yang terdapat dalam ilmu dan amalan tarekat Naqsabandiyah, rasanya saya patut menjelaskan kedudukan zikir ismudzat aliyah Allah. Karena di negara kita terdapat orang-orang alim yang mempertikaikan keharusan zikir ismudzat Allah. Rasanya saya tak perlulah nak menyebutkan dalil-dalil dari Quran dan Sunnah. Maka dalil-dalil dari Quran dan Sunnah ini sudah jelas. Quran memang menganjurkan kita supaya kita mengingati Allah. Dan kalimat Allah itu sendiri adalah nama Allah yang Allah namakan zatnya dengan firman-Nya, innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis shalah li dzikri. Sesungguhnya aku ini Allah. Allah menamakan dirinya, diri zatnya itu apa? Allah. Coba fikir tuan-tuan, Allah menamakan dirinya dengan Allah. Sebab itulah kalimat Allah itu adalah ismudzatil aliyah, nama bagi zat Allah yang maha tinggi, yang maha agung, yang maha suci.
Kemudian ada orang kata kita tak boleh sebut Allah, Allah. Kan pelik. Innani anallah, la ilaha illa ana. Fa'budni wa aqimi shalah li dzikri. Didirikan sembahyang untuk ingat aku. Ingat apa? Allah. Ini pun dah dalil wa aqimi shalah li dzikri. Tak boleh ingat Allah karena tidak ada riwayat hadis yang sahih. Aku dah belajar pada guru aku. Guru aku itu pakar hadis. Guru aku kata aku tak temui pun Nabi kita beramal dengan zikir Allah, Allah. Yang bercakap begini tuan-tuan, orang yang lepasan universiti sekarang dari Madinah ke daripada universiti tempatan. Tadi kita dah tengok silsilah tarekat Naqsabandiyah. Siapa yang beramal? Mula-mula Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar belajar daripada siapa? Daripada Rasulullah SAW. Kalau Sayyidina Abu Bakar beramal dengan zikir Allah, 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 sekarang ini muncul di Facebook, di YouTube, orang yang dengan saya pun lebih muda. Saya lahir 39. Dia ini lebih muda dari saya. Dia bercakap zikir Allah, Allah ini tak ada faedah. Kalau tak ada faedah, macam mana Sayyidina Abu Bakar beramal? Kemudian Sayyidina Abu Bakar diturunkan kepada bukan sebarang orang, Salman Al-Farisi. Sejarahnya hebat. Salman Al-Farisi, dia juga seorang sahabat. Kemudian diturunkan kepada cucu Sayyidina Abu Bakar, Muhammad Qasim bin Muhammad bin Abu Bakar. Kemudian kepada Imam Ja'far As-Shadiq. Kita pun tahu Imam Ja'far As-Shadiq ini antara muridnya siapa dia? Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah belajar tasawuf kepada Syekh Abu Ja'far As-Shadiq, sehingga Imam Abu Hanifah kata, laula sunnatani la halakan Nu'man. Kalaulah tidak kerana itu sunnah Nabi kita, sunnah yang zahir, sunnah yang batin, syariat dan hakikat, maka musnahlah Nu'man. Nu'man itu adalah gerangan Imam Abu Hanifah. Jadi yang beramal zikir Allah, Allah itu antara lain Imam Ja'far As-Shadiq, guru kepada Abu Hanifah. Dia tak tahu hadis ke? Dia tak tahu Quran ke? Dia buat bid'ah ke? Zikir Allah, Allah itu Ja'far As-Shadiq. Kemudian kita temui di bawah itu Abu Yazid Al-Bustami yang meninggal dunia tahun 262 Hijrah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita dapati yang beramal dengan zikir Allah, Allah ni tentunya lah Rasulullah. Diturunkan kepada Sayyidina Abu Bakar, diturunkan kepada Salman Al-Farisi, diturunkan kepada cucunya sampai kepada cucunya apa itu Syekh Qasim bin Muhammad bin Abu Bakar, dan sampailah kepada Ja'far As-Shadiq. Ja'far As-Shadiq ini memanglah seorang alim, cicit kepada Sayyidina Ali. Sebab itulah Imam Abu Hanifah belajar ilmu tasawuf daripada
Ja'far As-Shadiq. Imam Abu Hanifah belajar ilmu tasawuf agak lewat kerana beliau menumpukan kegiatan dalam bidang fiqh, bidang hadis. Sebab itulah beliau rasa bertuah, rasa bersyukur, sehingga beliau kata, kalaulah tidak kerana dua sunnah Nabi, sunnah yang zahir, sunnah yang batin, maka beliau binasa. Kemudian sampailah kepada Syekh Abu Yazid Bustami, meninggal dunia tahun 262 Hijrah. Ini pun ada persoalan yang timbul. Orang yang tak suka tasawuf, tak suka tarekat, mana boleh Syekh Imam Ja'far As-Shadiq meninggal dunia tahun 148. Abu Yazid meninggal dunia tahun 262. Sesudah Imam Ja'far As-Shadiq meninggal dunia lebih kurang 40 tahun atau 60 tahun, Abu Yazid baru lahir. Macam mana dia boleh belajar? Sebenarnya ada silsilah yang tak disebut, ya. Ada 2 atau 3 silsilah daripada Imam Abu Ja'far itu sampai kepada Abu Yazid Bustami. Ada 3. Kita boleh rujuk dalam silsilah, ya, yang ditulis di Manarah itu ada, ya. Ada tokoh-tokohnya. Jadi oleh kerana ketokohan Abu Yazid ini begitu menonjol, maka penulis yang menuliskan silsilah Naqsabandiyah ni tak disebutkan guru sebenar Abu Yazid Bustami, guru kepada gurunya yang menyampaikan kepada Imam Abu Ja'far As-Shadiq. Ini memang dibolehkan dalam ilmu silsilah. Sebab itulah kita kena buka buku siapakah guru Abu Yazid Bustami. Tak salah saya, Syekh Muhammad Maghribi. Syekh Muhammad Maghribi ni ada guru lain, ada 2 orang lagi sampailah kepada Abu Ja'far As-Shadiq. Jadi maknanya silsilah Abu Yazid Bustami tidaklah terputus hubungan dengan dengan Imam Abu Ja'far As-Shadiq, tidak terputus, kerana ada 2 atau 3 orang di situ. Tuan-tuan boleh rujuk kalau datang ke Manarah itu yang ditulis kat dinding itu. Tapi orang yang tidak ikut tarekat senang saja, ya. Ini terputus, mana boleh. Abu Yazid Bustami meninggal dunia 262 Hijrah. Imam Ja'far As-Shadiq meninggal dunia 148 Hijrah. Di situ ada kelompongan masa yang berpuluh tahun. Tak mau sabar, senang saja, ya. Cakap memang senang lah, tapi tanggungjawab. Apa tujuan mereka ni? Supaya kita tinggalkan tarekat. Siapa yang menghalang bertarekat? Bismillahirrahmanirrahim. Innama yuridu syaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dzikrillah wa anis shalah. Yang suka menghalang, menyalah-nyalahkan tarekat orang berzikir ini ialah syaitan. Wa yasuddakum an dzikrillah wa anis shalah. Syaitan itu dan konco-konconya sentiasa menghalang kamu daripada zikrullah dan solat. Siapa konco-konco syaitan? Kita balik semula lah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika ja'alna likullin nabiyyin aduwan syayatinul insi wal jinni. Demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi dan umatnya musuh daripada syaitan-syaitan manusia dan syaitan-syaitan jin. Syaitan anak cucu iblis kita dah diberitahu. Syaitan-syaitan manusia, inilah ayatnya. Syaitan-syaitan manusia inilah yang gigih, ya, menyalahkan orang-orang tarekat,
menyalahkan orang zikir Allah Allah. Ini setan-setan manusia, setan-setan jin yang jahat, yang berperangai macam setan. Sebab itu setengah ulama kata syaitan itu ada 3 jenis. Yang paling bahaya, ya, syayatinul insi, syaitan-syaitan manusia. Sebab mereka ni boleh masuk ke Facebook, ya, boleh masuk ke Google, boleh masuk ke YouTube, boleh bagi syarahan siang dan malam, menggoda orang-orang tarekat. Kamu zikir apa? Allah Allah. Kamu berdosa, dimasukkan ke neraka. Pelik, ya. Orang berjoget tak ditegur, ya. Orang berpesta tak ditegur. Tapi orang berzikir Allah Allah, berdosa, dimasukkan ke neraka. Tak percaya? Tuan-tuan bukalah kitab Fatwa Usaimiyah. Fatwa Usaimiyah. Dalam kitab ini menyebutkan dengan terang, siapa yang berzikir Allah Allah bukan saja berdosa, tetapi dia akan dimasukkan ke dalam neraka. Patutnya orang-orang yang berjoget, ya, orang-orang yang berpesta, yang lalai, tak sembahyang, itu bolehlah. Ini orang zikir Allah Allah Allah. Sedangkan kalimah Allah itu adalah ismu dzatil aliyah, inni ana Allah. Kalau nama Tuhan kita Allah, tak boleh sebut Allah, nak sebut apa? Nak sebut apa? Mereka ni kata kalau sebut Allah itu tak ada faedah. Kita orang tarekat bila sebut Allah, kita nampak keagungannya, kita rasa kesempurnaannya sebagai Tuhan. Semua sifat-sifat Allah yang 99 itu kita rasa. Kalau mereka sebut Allah tak ada makna apa-apa, memanglah mereka tak pernah sebut. Tak pernah sebut. Malahan kalau sebut dia rasa berdosa. Kalau kita namakan anak, ya. Saya jumpa seorang murid saya ketika saya buat latihan di Sekolah Menengah Kelang tahun 60. Murid saya ni namanya saya ingat bila-bila sebab menarik perhatian saya. Siapa nama awak? Nama saya Nur Cahaya Gembilang. Kata saya, bapa awak ni guru bahasa Melayu. Ya, bapa saya memang guru bahasa Melayu. Dia berbangga dengan bahasa Melayu. Nama Nur Cahaya Gembilang ni kalau kita cakap dengan bapa ni, engkau namakan anak ni Nur Cahaya Gembilang, tak ada apa-apa makna lah. Apa kata bapa? Marah kan? Engkau ni apa aku dah pilih-pilih Nur Cahaya Gembilang. Nur itu cahaya, gemilang pula. Mudah-mudahan anak saya ini dapat keberkatannya dengan namanya. Ini Allah namakan dirinya dengan Allah. Bila kita sebut Allah, tak ada faedah. Allah marah tak? Marah. Aku namakan diri aku Allah, engkau kata sebut Allah tak ada faedah. Allah sangat marah. Allah sangat marah. Kan manusia ini suka namakan dia dengan nama-nama yang hebat. Supaya apa? Dapat keberkatannya. Di Syria ada Hafiz Al-Assad, penjaga apa dia? Singa. Supaya apa? Anak ini hebat. Betul, jadi hebat, jadi presiden. Betul tak? Cuba namakan Hafizul Ma'udah, penjaga lalat, ya. Penjaga nyamuk. Orang tak buat. Tapi Hafizul Asad, ya, bapa dia ni namakan dia, biar anak aku ni jadi hebat. Betul. Kita namakan anak kita orang pelikih pun kita marah. Ini Allah namakan diri dia dengan Allah, pula kita kata tak ada makna. Allah tentunya murka. Tentunya murka. Inilah orang-orang yang menghalang kita berzikir ini adalah
ejen-ejen syaitan. Syayatinul insi, syaitan-syaitan manusia. Kata setengah ulama, syaitan-syaitan manusia ini sebenarnya berperanan sebagai jenderal-jenderal syaitan. Sebab apa? Kalau syaitan sebenar, dia tak boleh masuk Facebook, tak boleh menulis, tak boleh bersyarat. Tapi dah marah ya. Tapi syaitan-syaitan manusia ini hebat ya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita tengok Abu Yazid Bustami, dia meninggal dunia tahun 262. Sekarang 1443. Berapa ratus tahun? Hampir 1200 tahun dulu. Apa zikir yang dia buat? Allah, Allah, Allah. Tuan-tuan lebih percaya Abu Yazid ke ataupun tokoh-tokoh sekarang? Tak tahulah kalau di antara kita, oh saya pilih tokoh sekarang sebab mereka ni keluaran universiti. Abu Yazid tak belajar mana pun. Tak tahulah kalau ada macam tu. Mereka ini ada ijazah doktor dalam bidang hadis. Abu Yazid Bustami tak ada. Adakah kita boleh cakap itu? Pakar hadis apa? Buat PhD dalam bidang hadis, pakar ke? Kalau kita soal dia, cuba hafalkan 100 hadis ya. Cuba hafalkan 100 hadis, perawinya dan matanya sekali, agak saya terkial-kial. Jangankan 100, 10 saja pun terkial-kial. Ini pakar hadis ke? Mana lebih pakar, Abu Yazid Bustami dengan tokoh-tokoh sekarang? Jangan kita terkeliru. Syaitan suka mengelirukan ya. Yang pakar jadi jahil, yang jahil jadi pakar. Ini kerja apa? Ini janji daripada iblis ya. Qala bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughawiyannahum ajmain. Iblis berkata, ya Allah, disebabkan engkau telah murka kepada aku sebagai makhlukmu yang derhaka, aku bersumpah ya Allah, nescaya aku akan kelirukan semua anak-anak Adam ketika mereka hidup di dunia, dan aku akan sesatkan mereka semua illa ibadaka minhumul mukhlasin, kecuali orang-orang dari kalangan anak Adam yang berhati ikhlas ya. Syaitan sudah janji dia akan kelirukan. Jadi orang-orang yang mengatakan zikir Allah Allah ini berdosa masuk neraka, ini dikelirukan oleh syaitan. Yang benar dipandang salah, yang baik dipandang buruk ya. Yang disuruh oleh Allah dipandang dilarang, yang bila diamalkan dapat berbagai hikmah kebaikan dipandang kosong daripada hikmah. Ini kerja syaitan ya. Qala bima aghwaytani la uzayyinanna lahum. Uzayyinanna lahum ini aku akan kelirukan fikiran mereka, pandangan mereka, ilmu mereka, keyakinan mereka. Yang salah jadi betul, yang betul jadi salah. Ini kerja syaitan. Rasulullah berzikir dengan Allah diajarkan Abu Bakar Salman Al-Farisi kepada cucu Abu Bakar, Qasim bin Muhammad bin Abu Bakar kepada Abu Yazid Bustami. Ini semua orang jahil ke? Tahun 2014 saya berkesempatan dengan jemaah lebih kurang 100 orang melawat Iran. Sempat melawat Masjid Abu Yazid Bustami, sempat berbual dengan jawatan kuasa pentadbir Masjid Abu Yazid Bustami. Kita tanya, apa yang kamu amalkan? Ya, zikir yang diajar oleh Syekh Abu Yazid Bustami. Antara zikirnya ya Ismudzatil Aliyah, Allah, Allah, Allah.
1200 tahun dulu tu Abu Yazid Bustami zikir Allah, Allah, Allah. Tiba-tiba orang hidup sekarang berdosa masuk ke dalam neraka. Abu Yazid Bustami sudah dimasukkan ke neraka. Abu Bakar dimasukkan ke neraka. Salman Farsi dimasukkan ke neraka. Ya. Qasim bin Muhammad bin Abu Bakar dimasukkan ke neraka. Kita semua pun dimasukkan ke neraka. Munasabah ke? Tak munasabah. Dalam Islam ni tuan-tuan, pahaman agama yang paling baik ialah di zaman Nabi. Paling top, atas, katalah di siling tu. Semakin lama zaman ini meninggalkan zaman Rasulullah, makin jauh, dia semakin menurun. Sekarang di abad 15, Abu Yazid Bustami di abad ketiga. Mana lebih baik? Mana lebih baik Islam di dada orang Islam ni? Tentu lebih baik di zaman Abu Yazid Bustami abad ketiga. Sekarang abad 15. Kalau ada orang menganggap yang hidup sekarang lebih baik daripada orang dulu, ini terbalik. Dalam Islam ya, nilai agama, pahaman agama, amalan agama yang paling top di zaman Rasulullah diikuti ya, abad pertama, abad kedua, abad ketiga. Itulah salafus salih. Kemudian menurun sekarang ni sampai abad ke-15. 15 kurun. Takkanlah orang sekarang ni lebih pandai pada orang dulu. Jadi tuan-tuan percayalah, Syekh Abu Yazid Bustami itu tarikatnya dikenali dengan tarikat Taifuriyah. Mengambil semena tempat dilahirkan, daerah dilahirkannya Taifur. Itu pun ada dituliskan Abu Yazid Taifuri. Kemudian tadi sudah disebutkan ya, sampailah Syekh Bahaudin. Syekh Bahaudin ni orang jahil ke? Meninggal di akhir abad ke-8, 799 Hijrah. Coba bandingkan Syekh Bahaudin itu dengan orang sekarang. Berapa lama beza? Akhir abad ke-8. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 700 tahun. Kita dalam Islam ni naklah kita mandang orang dulu lebih baik daripada kemudian. Ya, orang yang dulu lebih baik daripada orang yang hidup di kemudian. Itu mesti ada. Kalau ada sebaliknya, sekarang aku yang hidup di abad 15 lebih baik daripada orang dulu, ini bukan. Itu kita tengok Syekh Bahaudin Naqsabandi meninggal dunia akhir abad ke-8 Hijrah. Kita pergilah, katalah ke India. Di India siapa yang berzikir dengan Allah, Allah, Allah? Mujaddid Al-Husani, Syekh Ahmad Sirhindi. Syekh Ahmad Sirhindi ini orang paling alim di zamannya, sehingga beliau dianggap oleh dunia Islam sebagai mujaddid abad ke-12 Hijriah. Abad 12, sekarang 15, 300 tahun dulu ya. Apa zikir yang diamalkan oleh Syekh Ahmad Sirhindi Al-Mujaddid Al-Husani? Allah, Allah, Allah. Beliau belajar tarekat Naqsabandiyah daripada gurunya Syekh Muhammad Baqi Billah di Delhi. Adakah sekarang ni ada orang yang lebih cerdik daripada Syekh Ahmad Sirhindi Al-Mujaddid Al-Husani yang dapat title Mujaddid abad ke-12 Hijriah? Baru lepas universiti saja dapat ijazah PhD di bidang kajian hadis, dia sudah menyalahkan semua orang. Termasuklah apa dia? Siapa saja yang beramal dengan zikir Allah, Allah ni sejak Abu Bakar. Termasuklah tadi Syekh Ahmad Sirhindi Al-Mujaddid Al-Husani.
jasanya sangat besar, sangat berani. Beliaulah seorang ulama yang berani melawan siapa dia? Yang berani melawan Maharaja Akbar. Maharaja Akbar dia cipta satu agama dinamakan Dinul Ilahi. 3 agama, Hindu, Islam, Kristian disatukan, dinamakan Dinul Ilahi. Siapa yang melawan dia? Inilah Ahmad Sirhindi Al-Mujaddid Al-Husani. Dia yang melawan. Akhirnya beliau dipenjara 2 tahun. Tapi setelah anak Akbar ini jadi maharaja, dibebaskan, dilantik jadi penasehat pentadbiran kerajaan Mongol di India. Adakah Ahmad Sirhindi ini juga sesat karena zikir Allah? Tak dapat faedah. Saya fikir kalau si Ahmad Sirhindi ini tahu zikir Allah ni tak ada faedah, dia tak baik, dia tak beramal. Daripada namanya lah, daripada beliau lah, maka tarekat Naqsabandiyah ni dinamakan tarekat Naqsabandiyah Mujaddidiyah. Beliau dianggap sebagai salah seorang mujtahid di dalam tarekat Naqsabandiyah. Sebab itu dinamakan tarekat Naqsabandiyah Mujaddidiyah. Yang tadi yang kita pelajari tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah. Setelah beliau wafat, tempat beliau diganti oleh anaknya Syekh Muhammad Maksum. Syekh Muhammad Maksum ini meninggal dunia, digantikan tempatnya bernama Syekh Saifuddin. Syekh Saifuddin meninggal dunia, digantikan tempatnya Syekh Samsuddin Janjanan. Lepas itu diganti tempat Syekh Samsuddin ini Syekh Ahmad Baduwani. Lepas Syekh Ahmad Baduwani dah Syekh Abdullah Dehlawi. Inilah guru kepada Syekh Khalid. Ini semua orang alim, orang-orang alim. Kalau kita tengok di India seterusnya, antara orang alim besar yang beramal dengan zikir Allah Maulana Ilyas. Begitu juga Maulana Syekh Muhammad Zakaria Kandahlawi. Dia Muhammad Zakaria Kandahlawi ini, dia tak tahu hadis ke? Tak tahu dalil ke? Sehingga beliau belajar 5 tarekat, antaranya Naqsabandi. 5 tarekat. Tarekat Naqsabandiyah Mujaddidiyah, tarekat Kabrawiyah, tarekat Jistiyah. 5 tarekat. Antara zikir yang dizikirkan oleh Muhammad Maulana Zakaria Kandahlawi ialah zikir Allah. Berdosa ke dia? Masuk neraka. Kalau dia tahu zikir Allah ni tak disyariatkan, dia tak boleh, dia tak buat. Tentulah dia tahu dengan jelas zikir Allah ini sudah disyariatkan. Tapi itulah masalahnya orang yang hidup abad ke-15 ni. Tiba-tiba tak disyariatkan, tak ada. Aku dah tengok dalam Quran, tak ada. Aku dah tengok, tak ada. Guru aku pun cakap tak ada. Senangnya. Senangnya tuan-tuan ya. Aku tengok dalam hadis tak ada. Aku tanya guru aku tu pakar hadis pun tak ada. Dia tanya guru dia saja. Kita berpegang daripada Rasulullah dalam silsilah. Silsilah ni bukan main-main, tadi sudah ceritakan. Dirujuk pada 9 buah kitab yang muktabar. Nah, itu bila kita belajar tarekat mesti tahu silsilah ni. Kalau tak tahu silsilah, ibarat anak pungut, anak tak ada bapa. Man lam ya'lam syaihuhu wa huwa laqitun. Siapa yang tak tahu bapa-bapaknya, guru-gurunya dalam silsilah tarekat yang diikuti, maka dia itu anak pungut. Mana anak yang tak kenal siapa mak bapak dia. Anak pungut ni maknanya
macam dia akan tersingkirlah daripada tarekat, macam tak lengkap, macam tidak sempurna. Jadi tuan-tuan, kita pergi ke lain itu di India, di Mesir tarekat yang beramal dengan zikir Allah ni tarekat apa? Antara lain selain daripada Naqsabandi, tarekat Saziliyah. Saya jumpa pengamal-pengamal Saziliyah ni ketika ada seminar tasawuf, ada 93 di Tripoli. Saya dijemput oleh kerajaan Libya untuk hadir. Saya sempat berbual-bual dengan pengikut pengamal tarekat Saziliyah. Saya tanya, dan Saziliyah ada ke Solo? Ada. Apa zikirnya? Allah, Allah, Allah. Kalau gitu belah tuan-tuan, semua yang beramal dengan tarekat Saziliyah semua masuk neraka. Sebab apa? Zikir Allah, Allah, berdosa, dimasukkan ke neraka. Siapa ulama yang dinisbahkan dengan tarekat Saziliyah? Syekh Abu Hasan As-Sazili, meninggal dunia 656 di pertengahan abad ke-7. Sekarang abad 15. 800 tahun dulu. Orang sekarang kata, Abu Hasan Sazali, engkau zikir Allah itu tidak disyariatkan, engkau berdosa, engkau masuk neraka, wahai Abu Hasan As-Sazali. Yang bercakap orang sekarang. Mana sabar? Tuan-tuan nak ikut ke? Abu Hasan Sazali ni pula belajar daripada siapa? Gurunya Syekh Abdul Salam yang meninggal dunia di awal abad 7 Hijrah. Siapa murid Syekh Abu Hasan Sazali? Syekh Abu Abbas Mursi. Siapa murid Abu Abbas Mursi? Syekh Ibnu Attillah Sekandari yang meninggal dunia tahun 709 Hijrah. Kitabnya Kitab Hikam. Beliau mengarang berbelas kitab dalam tasawuf. Abu Hasan Sazali sudah berdosa kerana berzikir Allah, bahkan dimasukkan neraka. Muridnya Abu Abbas Mursi pun begitu. Muridnya Syekh Ibnu Attillah Sekandari pun begitu. Dia beramal zikir Allah ni salah, akan dimasukkan ke neraka. Tapi yang peliknya tuan-tuan, orang yang bercakap macam ni, diam-diam dia baca kitab hikam. Dia baca kitab hikam, tapi tak sebutlah kitabnya. Dia ambil pelajaran apa-apa bahan-bahan yang baik dalam kitab hikam ni diajar orang ramai. Dan satu masa, siapa bercakap, siapa yang berzikir Allah berdosa, masuk ke neraka. Satu masa yang lain, dia ambil ilmunya. Begitu juga dengan Syekh Imam Ghazali. Jadi seluruh orang yang ikut tarekat Saziliyah, zikirnya antaranya apa? Allah. Ulama Azhar kebanyakannya ikut tarekat Saziliyah. Di antara mereka yang terkenal daripada Azhar ni, pensyarah Azhar, bekas pensyarah Azhar, ialah Syekh Dr. Muhammad Zaki Ibrahim. Sehingga beliau menubuhkan satu NGO Islam, Jam'iyah Ansirah Muhammadiyah. Dia berpusat di mana? Di masjidnya. Jadi kalau kita kata zikir Allah ni tak disyariatkan, siapa beramal berdosa masuk neraka, Syekh Zaki Ibrahim juga masuk neraka. Masya Allah, berat tuan-tuan. Dan sampai sekarang Masjid Syekh Muhammad Zaki Ibrahim ni menjadi pusat pengajian tarekat dan tasawuf. Macam mana ni? Jadi ramai ulama-ulama Azhar tu ikut tarekat Saziliyah. Ahli hadis yang terkenal, siapa dia? Imam Syuuti. Bila meninggal? 911 Hijrah. Kalau salah tolong betulkan. Ini dalam ingatan saya. Imam Syuuti meninggal dunia 911 Hijrah. Apa tarekat yang diikuti? Tarekat Saziliyah. Siapa gurunya? Syekh Muhammad
Maghribi As-Sazili. Syekh Muhammad Maghribi As-Sazili. Imam Suyuti tak tahu hadis ke? Imam Suyuti tak tahu hadis ke? Tak tahu ambil dalil Al-Quran ke? Beliau zikir Allah, Allah, Allah dalam tarekat Saziliyah ni ikut-ikut saja ke? Tak tahulah kalau tuan-tuan. Ya, tinggalkan Imam Suyuti, ikut orang sekarang. Dia meninggal dunia tahun 911 Hijrah, awal abad 10, sekarang abad 15. Siapa lagi ulama terkenal yang banyak karang buku ikut tarekat Saziliyah ni? Syekh Abdul Wahab Sya'rani. Meninggal dunia 973 atau 74 Hijrah. Saya ingat hari ini bila saya lawat masjid Syekh Abdul Wahab Sya'rani, dekat pintu tu, naik aja tangga, atas pintu tu ada tarikh wafat ni. Tahun 974 atau 73 Hijrah. Ya, abad ke-10 juga. Apa zikir yang dibuat? Allah, Allah. Tarekatnya Saziliyah. Jadi tuan-tuan ya, kalau kita nak tengok ya, ulama yang beramal dengan zikir Allah, Allah ini terlalu banyak. Bukan ulama biasa. Bekas Mufti Mesir, Dr. Ali Jumaah, dia juga berzikir dengan zikir Allah, Allah, Allah. Sebab beliau adalah salah seorang pengamal, penyebar tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah. Tahun 2006 saya melawat Kota Kahirah. Saya bertemu beliau di pejabatnya. Oleh kerana kami tahu dia beramal dengan tarekat Naqsabandiyah sama dengan tarekat kita, maka saya minta ya jemaah yang masuk ke pejabat dia minta dibayarkan secara tabarruk. Kami dapat surat. Syekh ahli jemaah tu tak tahu ke hadis, tak tahu ke Quran. Saya fikir cukup ya tokoh-tokoh yang saya sebut ni, semuanya beramal dengan zikir Allah, Allah, Allah. Ada pihak orang Islam juga yang cuba menghalang kita daripada zikir Allah, Allah, menghantui kita. Tak disyariatkan. Saya dah belajar, saya dah kaji dalam hadis, saya dah tanya guru saya kata saya tak jumpa pun zikir Allah, Allah ni dalam sunnah. Habis semua orang yang beramal sejak Abu Bakar tu tak tahu sunnah ke? Tak tahu hadis ke? Tak tahu Quran ke? Pakai entam saja. Jadi saya fikir bila kita lihat sejarah dan tokoh-tokoh yang beramal dengan zikir Allah, Allah ini, tentulah dapat meyakinkan kita bahawa zikir Ismudzat Allah, Allah itu memang disyariatkan, memang menjadi sunnah, salah satu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Fadhkuruni adzkurkum. Fadhkuruni adzkurkum. Ingatlah aku. Kita nak ingat Allah tu apa dia? Nama nombor satu lah. Nama Allah nombor satu apa? Allah. Ya. Allah, Allah. Adzkurkum, nasihat aku ingat kamu. Tapi itulah orang-orang yang menafikan pensyariatan zikir Allah, Allah ni dimaknakan ke lain pula. Maknanya apa? Fadhkuruni bita'ah. Ya. Adzkurkum bin nikmah. Engkau ingatlah aku dengan cara taat kepada aku. Ini nak menyelewengkan kita daripada menyebut namanya. Kalau kita faham fadhkurni Allah, mereka ni kata fadhkurni, buatlah apa yang suruh. Sembahyang puasa itu dah ingat Allah, bukan sebut namanya. Inilah tuan-tuan ya, asyik apa berdalil. Kalau yadullah fawqa aydihim, memanglah Allah sebut ada tangan Allah. Allah bertangan lah. Tapi pada sini dia selewengkan. Yadullah fawqa aydihim. Dah Allah kata ada tangan, maka Allah bertangan lah. Allah dah kata dalam Quran, bi'ayunina, dengan mata-mata kami, maka Allah bermata lah. Tapi bila kena ayat ini, fadhkuruni, diselewengkan, ditakwilkan. Ditakwilkan macam mana? Fadhkurni bi ta'ati.
Hendaklah kamu ingat aku dengan melakukan ketaatan, sembahyang, puasa dan sebagainya. Adzkurkum bin nikmah warahmah. Aku akan ingat kamu dengan memberi nikmat dan rahmat. Selewengkan pula. Patutnya fadkuruni, sebut ingatlah namaku Allah. Adzkurkum, nasihat aku ingat kamu. Malahan ada hadis kursi, ada hadis kursi yang jelas menjelaskan ini. Fadkurni adzkurkum. Ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idza dzakarani. Fa idza dzakarani fi nafsi dzakartu fi nafsi. Fa idza dzakarani fi mala'in dzakartu fi mala'in khairun minhum. Aku di dalam keyakinan hambaku. Hambaku itu terasa dengan aku. Aku beserta hambaku itu, bila hambaku itu ingat aku, ingat nama Allah ini, maka Allah akan beserta dengan kita. Dan apabila hambaku itu ingat aku di dalam hatinya, maka aku ingat hambaku itu di dalam diriku. Bila hambaku itu mengingati aku dalam kumpulan yang ramai, maka aku ingati hambaku itu dalam kumpulan yang lebih baik dari kumpulan mereka di kalangan para malaikat. Ini kan jelas tuan-tuan, ini sangat jelas. Tapi tak menasabah Allah namakan zatnya dengan nama Allah. Tiba-tiba ada manusia kata sebut Allah tak ada faedah. Mereka ini gunakan alasan apa tuan-tuan? Alasan nahu. Sebut Allah ini bukanlah ayat yang lengkap, bukan jumlah mufidah. Jumlah mufidah tu bahasa Melayu ayat yang lengkap. Kalau kita kata raja, apa tu makna raja? Bukan ayat lengkap. Raja sedang bercakap, lengkaplah. Raja mempunyai kebesaran, itu lengkap. Raja, apa makna raja? Ada pula kalimah Allah nak disamakan, nak dikiaskan dengan raja. Kalimah Allah itu nama Allah yang Allah pilih. Pilihan Allah itu tentulah yang terbaik. Jadi ini telah dijawab oleh ulama. Walaupun kita sebut Allah, Allah itu ayat yang lengkap. Sebab ada ya'un nida yang dihadapkan. Ya'un nida yang dibuangkan sengaja tak disebut. Asalnya ya Allahu ya Allah ya Allahu ya Allah. Bagi setengah orang sebutan ya itu leceh, makan masa. Sebut ya Allahu Allah, asal baris depan maknanya itu sudah ayat yang lengkap. Allah itu sudah ayat yang lengkap. Karena hakikatnya ya Allahu ya Allah ya Allahu ya Allah. Ada dicontohkan dalam Quran, yaitu dalam surah Yusuf. Bila suami Zulaikha mengarahkan Yusuf alaihissalam, Yusufu, sepatutnya ya Yusufu, tapi dibuangkan ya pun tidak, Yusufu a'rid an hadza. Bila ulama yang beramal dengan zikir Allah Allah ni bagi alasan ini, mereka ada saja tuan-tuan alasannya nak menidakkan pensyariatan zikir Allah Allah Allah, ada saja. Sebab itulah antara tiga jenis syaitan, syaitan anak cucu iblis, syaitan-syaitan jin, syaitan-syaitan manusia, yang paling bahaya ialah syayatinul insi, syaitan-syaitan manusia. Setengah ulama kata syaitan-syaitan manusia inilah jadi general-general, ejen-ejen syaitan yang sebenar. Kenapa? Syaitan-syaitan manusia ini boleh buat apa saja. Saya dah bercakap ini, nanti datang syaitan manusia. Ustaz Jahid itu kenapa? Dia kan dah dihukumkan sesat tu. Habislah. Tuan-tuan bukalah apa yang dibetulkan oleh penguasa agama di negara kita ni. Tengoklah sahabat bertarikh sekian-sekian. Nama Ustaz Jahid ni tersenarai daripada orang-orang yang sesat. Habis. Ya juga ya. Orang sesat tuan-tuan nak ikut ke?
Tadi pun dah cakap ya, Syekh Khalid tu pun dihukumkan sesat. Nabi pun dihukumkan sesat oleh orang Quraisy Mekah. Orang Quraisy Mekah ni bercakap apa? Sabaqta ya anta ya Muhammad. Engkau sesat ya Muhammad bawa agama baru ini. Minta maaf lah, saya sangat sedih, saya geram lah. Ya. Zikir Allah ni tak ada faedah. Bila kita tertinggal barang, apa yang dia sebut? Allah. Oh, tak ada faedah. Sebab itulah setengah makcik kata, ya pucuk. Bila kita tanya, macam mana makcik awak? Makcik cakap, ya pucuk. Ya? Sebab kalau cakap Allah tak ada faedah, ya pucuk. Dah biasa. Ini orang apa? Orang latah ya. Orang latah itu pun dihantui oleh syaitan. Orang latah. Kalau ada ahli kita yang latah boleh diobat ni. Obat. Jadi tuan-tuan ya, ciri-ciri penting dalam tarekat Naqsabandiyah ni ialah tarekat Naqsabandiyah ni menekankan mesti ikut Quran dan Sunnah. Untuk menentukan kita ikut Quran dan Sunnah, wajib mengikut salah satu 4 mazhab dalam fiqh dan ikut aliran ahli sunnah wal jamaah dalam akidah. Ya. Begitu juga zikirnya, antara zikir asasnya ialah Allah, Allah di dalam hati. Menerusi kita ada 7 lataif, ya. Kemudian diikuti dengan nafi isbat la ilaha illallah. Jadi dalam amalan biasa kita mulakan ya, zikir khafi, lepas itu diikuti zikir jihar la ilaha illallah. Kemudian selain daripada itu ialah adanya suluk ya. Adanya suluk uzlah dan khalwat. Ini pun banyak dipertikaikan. Saya dah tulis ya tentang uzlah dan khalwat ni. Termasuklah hikmah atau kebaikan uzlah dan khalwat ni. Begitu juga dalam tarekat Naqsabandiyah ni dia mengutamakan zikir dan muraqabah, menekankan zikir dan muraqabah. Saya dah ikut 2 tarekat lain, tak perlu saya sebut. Zikir dan muraqabah, zikir ada, muraqabah itu tidak ditegaskan, tidak seperti dalam Naqsabandiyah. Begitu juga penegasan tentang rabitah sih, itu dalam Naqsabandi memang ditekankan. Tarekat-tarekat lain tak kisah, engkau dah berzikir berabitah sih ke tidak, terpulang, tak ditekankan, zikir saja. Kemudian selain daripada itu, kemudian dalam tarekat Naqsabandiyah ni hubungan ikhwan sesama ahli dalam tarekat sangat dipentingkan ni, menjadi salah satu ciri ya. Ciri dalam tarekat Naqsabandi ialah penekanan hubungan ukhuwah, sama seperguruan. Ini ditekankan. Saya fikir itu sajalah di antara ciri-ciri penting yang biasa terdapat dalam tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah. Jadi saya fikir saya dah bercakap 1 jam ni. Jadi ada siapa nak bertanya? Salam alaik ya Rasul, salam alaik ya Habib.